拜拜拜拜拜拜！不要，你们，不用不用，你真要拜拜拜！你们，你真，你真，哎呀，你这在干呢？嗯。哎咪啊，拜拜，拜拜。该啦，啊。哎啦，哎，个破呀，哪个破呀？阿杜。那把你媳妇扔掉，dulu。Nya, itu anak saya tengah malu-malu di belakang itu.Yang itu pemain telefon. Lo sabe ya. Batu. Kami nak pergi Tumbina. Jalan masuk. Tumbina. Masuk sini tu turun. Dah. Thank you.
burung enggang. Ini pendek. Taman Tumina ni sebenarnya macam mini zoo lah. Tapi luas. Lelah juga nak berjalan. Rio. Rio. Hello. Hello. So dia nak take home. Jalan dekat-dekat. Jauh lagi. Tak pergi pun tengok rimau. Panas sangat. Nu dua orang lagi nu. Tak nak berjalan duduk nak kereta. Okey lah. On the way balik to Cebu.
ni kat tokong lah buat. Museum sejarah. Dia boleh dilawat. Precious love.